Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua ibu bapa penjaga murid tahun 4 yang telah menerima pinjaman peranti tablet. Ini adalah cara-cara untuk masuk atau sign in ke dalam tablet menggunakan Google account yang tertera seperti di skrin. Okey, pertama sediakan modem, SIM card dan OTG. Okey, buka SIM card. Masukkan SIM card dalam modem. Okey, masukkan di dalam ni ya. Okey, masukkan SIM card dengan kedudukan yang betul ya. Masukkan. Pasang OTG. Okey, seperti ini. Kemudian cucuk. Masuk. Sudah masuk. Kemudian onkan tablet. Okey, lepas tu tengok di bahagian ni, connection, klik. Okey, di bahagian ni kita tunggu saja internet sampai bersambung secara automatik. Tunggu saja. Okey, setelah menunggu beberapa minit, okay, internet kita punya network sudah bersambung, connected. Kemudian barulah kita pergi ke bahagian ni yang ada logo G, add, sign in with your work account. Masukkan ID 5 murid. Contoh M dash 127 239 35. Okey, itu saja. Kemudian next. Okey, kemudian masukkan password. Okey, password dan ID 5 boleh dapatkan dengan guru kelas masing-masing. Okey, tekan next. Okey, agree. Okey, klik accept. Okey, selepas tuan puan sudah berjaya masuk, Sila restart. Modem boleh cabut. Okay, kemudian boleh restart. Restart. Okay, selepas restart, tuan-puan masuk di bahagian akaun nama anak murid ataupun anak-anak jagaan tuan-puan. Okey, di sini contoh ini, tekan masukkan password ID 5. Passwordnya sahaja tanpa menggunakan internet pun boleh masuk akaun ini. Okey, masukkan password. Enter. Okey. Selesai. Itu saja, selamat mencuba, semoga berjaya. Terima kasih.